Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi israh sadri wa yassir li amri wa 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Okay, alhamdulillah syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana masih lagi kita diberi ruang dan peluang untuk kita sama-sama teruskan uh, siri bincang soalan UPKK masih lagi dalam subjek ibadah dan kita pada kali ini akan bincang berkaitan dengan soalan subjektif. Okey, ini antara contoh-contoh soalan yang akan ditanya. Soalan subjektif ni maksudnya uh, kita tidak diberi panduan jawapan ataupun uh, kalau sebelum ni soalan struktur dia ada uh, isi tempat kosong uh, dia ada. Uh, apa tu um, betul dan salah dan sebagainya. Tapi dalam dalam subjektif ni kita kena tulis apa jawapan yang sesuai berkaitan dengan soalan yang ditanya berdasarkan apa pengetahuan yang kita ada berkenaan tajuk-tajuk yang disoal. Okey. Soalan nombor 57. Okey. Soalan nombor 57 tulis nama solat sunat berdasarkan situasi di bawah. Okay, kita baca situasinya. Ahmad menunaikan solat sunat sebelum solat asar. Okay, Ahmad menunaikan solat sunat sebelum solat asar. Okay, dia panggil solat sunat apa? Solat sunat yang dilakukan sebelum solat asar. Okay. So jawapannya adalah solat sunat rawatib ataupun solat sunat qabliyah asar. So, dua jawapan ni boleh ditulis lah, boleh diterima. Solat sunat rawatib, solat sunat yang kita lakukan sebelum dan selepas solat fardu. Itu maksud solat sunat rawatib. Ataupun awak jawab solat sunat qabliyah asar, solat sunat sebelum asar. Okey, kalau waktu asar ni, dia hanya ada solat sunat qabliyah sahaja. Qabliyah tu maksudnya sebelum, selepas asar dah tak ada. tak ada solat sunat. Okey. Kemudian a uh, nombor 57 ba Okey, Faris menunaikan solat sunat kerana ingin memohon sesuatu daripada Allah. Uh, solat sunat untuk memohon sesuatu daripada Allah ni, biasanya kita panggil solat sunat apa? Okey, dapat jawapannya? Solat sunat hajat. Okey, kita semaya hajat ataupun solat sunat hajat ni adalah untuk memohon uh, bantuan atau pertolongan daripada Allah Subhanahu Wa Taala tak kisahlah apa sahaja pun asalkan benda yang awak minta tu tidak tidak memudaratkan macam contoh kita minta benda-benda yang baik diselamatkan apa tu dipermudahkan urusan tak kisahlah urusan apa-apa sekalipun tapi jangan dengan tujuan yang jahat contohnya apa tu kita nak apa tu nak nak minta orang tu uh, orang yang kita benci tu dapat bala ke apa kita pun solat hajat minta-mintallah dia dapat bala daripada Allah Subhanahuwataala tu ah uh, tak boleh okey solat sunat hajat hajat kita ataupun apa yang kita nak minta dengan Allah Taala itu mestilah perkara-perkara yang baik okey ta Alia telah mendapat dua tawaran sekolah berasrama penuh dan dia perlu memilih salah satu tawaran tersebut. Okey, Alia ni soalan tanya ni Alia tu dia telah mendapat dua uh, dia dapat dua tawaran sekolah berasrama penuh. So dia confused nak pilih uh, nak pilih sekolah yang mana. So pada masa ni dia kena solat sunat apa? Untuk memilih uh, salah satu antara dua. Okey, solat sunat istikharah. Okey, salah sunat istikharah. Okey, seterusnya soalan nombor 58. Okey, dia kata uh, tulis uh, lafaz niat Okey, tulis lafaz niat berdasarkan nama solat di bawah. Tulis lafaz niat berdasarkan nama solat di bawah. Okey, yang pertama solat sunat tahiyatul masjid. Okey, usalli sunnata tahiyatul masjidi lillahi ta'ala. Usalli sunnata tahiyatul masjidi lillahi ta'ala. Okey. Kemudian ba solat solat fardu maghrib. Solat fardu maghrib. Usalli fardu maghribi salasa raka'atin ada'an lillahi ta'ala. Okey, kena hafal lah. Ha, kena hafal lafaz niat, solat-solat, uh, solat sunat, solat fardu. Ha, mesti kena hafal lah. Baru boleh jawab soalan ni. Okey, seterusnya. Okay, seterusnya, soalan 59. Arahan dia jawab semua soalan berdasarkan situasi dengan alasan yang betul. Okey, kita baca situasi dia. Jamilah menetap di Kuala Lumpur. Beliau mengikuti bengkel perniagaan selama tiga hari di Kelantan. Jamilah telah menunaikan solat secara jamak dan kosar sepanjang berbengkel. Okey. Hukumnya. Okey, apa hukumnya? Okey, sah solat dia tu. Alasan dia kerana tidak melebihi bilangan hari yang ditetapkan. Okey, Jamilah ni, dia menetap di Kuala Lumpur. Dia telah mengikuti bengkel perniagaan selama tiga hari di Kelantan. jarak di antara Kuala Lumpur dan Kelantan itu pun dah membolehkan dia untuk solat jamak dan kosar. Dan dia duduk berbengkel itu, dia tinggal selama tiga hari berbengkel. Dia pergi bengkel tu tiga hari. So, aa, kerana tidak melebihi bilangan hari yang ditetapkan, so hukum solat jamak dan kosar dia tu adalah sah. Okey, ataupun alasan dia, aa, kalau awak tulis perjalanan jamilah melebihi dua marhalah pun uh, boleh dikira. Okey, ba, tengok situasi ba, leman melaungkan azan dalam bahasa Melayu keleman okay, melakukan azan dalam bahasa Melayu. Okey, apa hukumnya? Tidak sah. Alasannya kerana azan hanya boleh dilakukan dalam bahasa Arab. Tak kisahlah kita ni duduk di negara mana sekalipun, azan mesti dilakukan dalam bahasa Arab. Okey. Tiba-tiba Leman ni lakukan azan. Allah Maha Besar, Allah Maha Besar. Ah tak boleh, tidak, tidak sah azan dia tu tak boleh eh. Okey, kemudian situasi ta. Tengok soalan ta. Abu menunaikan solat Jumaat bersama ayahnya di rumah. Abu uh, Ayub. Okey, maaf. Ayub menunaikan solat Jumaat bersama-sama ayahnya di rumah. Apa hukum solat Jumaat dia tu? Okey, hukumnya tidak sah. Antara alasan yang boleh diterima dalam uh, kes Ayub ni adalah kerana solat Jumaat mesti dilakukan secara berjemaah sekurang-kurangnya 40 orang. Okey solat solat Jumaat ni mesti dilakukan uh, secara berjemaah. Okey Ayub dan ayah dia pun dekat rumah tu dah berjemaah dah. Tapi tidak sah kerana solat Jumaat mesti dilakukan secara beramai-ramai. Ramai lagi daripada dua orang. Uh, Sekurang-kurangnya empat puluh orang. Uh, Okey. Kita tengok soalan yang seterusnya. Okey, soalan yang seterusnya ni adalah Uh, dia kata soalan 60, jawab soalan berdasarkan gambar. Jawab soalan berdasarkan gambar. Okey, daripada gambar yang kita teliti ni, okey, kita nampak dekat sini. Okey. Walaupun gambar ni kabur tapi rasanya boleh faham kot dekat sini ada orang. Okey, ada khatib yang sedang membaca khutbah pada hari Jumaat. Okey. Baik. Soalan yang Alif soalan uh, 60 Alif tulis tiga rukun gambar di atas tulis tiga rukun gambar di atas Okey so maksudnya rukun gambar tu bukan kita kena tengok uh, gambar tu mestilah terang ke apa tak apa situasi dalam gambar tu Okey kita kita kena tengok yang tu Okey gambar yang kita perhatikan tu adalah gambar orang sedang mendengar khutbah maksudnya Rukun dekat sini adalah rukun khutbah. Antara rukun-rukun khutbah ialah okey kita jawapan kita tengok jawapan dia. Okey memuji Allah, okey. Berselawat ke atas Nabi dan pesanan takwa. Okey, itu tiga rukun khutbah. Okey, rukun khutbah banyak lagi membaca salah satu daripada ayat al-Quran dan um, ada juga uh, apa lagi? Rukun khutbah ni um, mendoakan orang-orang muslim. Okey, so dalam khutbah tu okey, rukun khutbah antaranya adalah memuji Allah, berselawat ke atas Nabi dan pesanan takwa. Awal-awal lagi bila kita Uh, pergi dengar ataupun kita pergi solat Jumaat contohnya, kalau khutbah ni dia ada Alhamdulillah, Alhamdulillahilladzi kama amar. Ha, itu adalah memuji Allah. Ha? Kemudian, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa salim. itu berselawat ke atas Nabi. Kemudian, uh, khatib akan cakap, uh, orang yang bagi khutbah tu akan cakap, Ittaqullah. Ha, okay. Ittaqullah. dia kata, takwalah kepada Allah. itu adalah pesanan pesanan takwa. Okay, kemudian, soalan ba, tulis dua syarat sah perbuatan tersebut. Okay, syarat syarat sah khutbah adalah Islam balik. Okay. Nah, ini dua syarat sah perbuatan tersebut. Antara syarat sah yang lain adalah pengkhutbah mestilah Islam balik lelaki tahu rukun-rukun khutbah berakal suci daripada hadas dan najis dan menutup aurat itu syarat sah uh, khutbah. Okey. Ah uh, yang dekat sini kita tulis dua sahaja Islam dan balik uh, menutup aurat. Uh, dia tak boleh lah pergi kadang-kadang khot apa tu kalau khotib tu tiba-tiba pakai seluar pendek uh, tak boleh lah. Tidak sah lah uh, khutbah tu. <laughs> Ataupun Maksudnya, kalau Islam, tidak sah orang yang bagi khutbah tu orang yang kafir. Kalau balik, tidak sah khutbah disampaikan oleh kanak-kanak yang masih kecil, yang belum balik. Kemudian, lelaki. Khutbah Jumaat juga tidak boleh disampaikan oleh orang perempuan. Seterusnya, berakal. Tidak sah khutbah itu sekiranya disampaikan oleh orang gila. Uh, tahu rukun-rukun khutbah. Uh, dia mesti tahu rukun-rukun khutbah. Dan dia suci daripada hadas dan najis. Uh, suci lah dia ni. Dah ambil wudhu. Okay. Kalau dia berhadas, kena mandi wajib. Okay. Hadas besar, kena mandi wajib. Okay. Kemudian, menutup aurat. Okay. Seterusnya, soalan ta. Tulis dua hikmah perbuatan tersebut. Okay. Apa hikmah khutbah ni? Yang pertamanya, kita dapat mengambil pengajaran daripada khutbah yang kita dengari. Okey, mengambil pengajaran khutbah yang daripada khutbah yang didengari. Yang kedua, mengingatkan umat Islam tentang kepentingan bersatu padu, kan? Masa khutbah tu kita semuanya fokus kepada apa yang disampaikan oleh khatib kepada kita sebagai jemaah. So, kita kena ambil pengajaran daripada khutbah yang kita dengar itu. Kita tak boleh nak main phone ke ataupun bercakap dengan kawan ke fokus tentang apa yang telah disampaikan, yang sedang disampaikan oleh khatib. Kemudian, dia mengingatkan kita tentang kepentingan bersatu padu. So, bila kita bersatu tidak bersatu padu, itulah hikmah khutbah yang kita boleh catatkan sebagai jawapan kat sini. Okey, saya rasa itu sahaja untuk perkongsian. Okey, baik. Okey, saya rasa itu sahaja sebagai perkongsian kita pada kali ini. Semoga video ini memberi manfaat kepada anak-anak uh, pelajar yang bakal menduduki uh, exam ataupun peperiksaan UPKK. Okay, dan kalau anda rasa video ini bermanfaat, tolong share-sharekan kepada kawan-kawan yang lain supaya kita sama-sama dapat mengambil manfaat daripada uh, channel saya ni. Okay, dan saya minta maaf sekiranya ada kekasaran ataupun ada kesalahan, uh, itu adalah kelemahan diri saya sendiri. Wallahu a'lam bisawab. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan kita jumpa lagi di video yang akan datang. Terima kasih.